Beralih ke sukan. Sukan Olimpik Rio 2016 melabuhkan tirainya dalam suasana penuh gilang gemilang. Majlis berwarna-warni yang berlangsung selama hampir 3 jam itu mengetengahkan seni dan budaya masyarakat Brazil. Ketua Jawatankuasa Olimpik Antarabangsa Thomas Bach berkata ini adalah penganjuran sukan Olimpik yang menakjubkan di sebuah bandar yang menakjubkan. Bach secara rasminya menutup temasya Olimpik kali ke-31 selepas 16 hari penganjurannya yang disertai kira-kira 11,303 atlet dari 206 negara. Antara acara kemuncaknya adalah persembahan menakjubkan dari Tuan Rumah Olimpik 2020 Tokyo dan perarakan karnival yang meriah. Salah satu acara yang memukau awal pagi tadi apabila Perdana Menteri Jepun Shinzo Abe tampil berpakaian seperti karakter permainan komputer Super Mario yang muncul dari saluran paip berwarna hijau di dalam stadium. Tokyo akan menjadi Tuan Rumah Sukan Olimpik pada tahun 2020. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin memuji kontingen Olimpik Malaysia di atas pencapaian terbaik pada temasya 4 tahun sekali di Rio, Brazil itu yang menutup tirainya pagi tadi. Khairi berkata walaupun lagu negaraku masih tidak berkumandang di Sukan Olimpik, beliau tetap berbangga dengan pencapaian atlet negara. Khairi berkata sukan ini berjaya menyatukan rakyat dan memberi sinar harapan kepada semua, tidak kira bangsa, usia mahupun latar belakang. Beliau berkata demikian menerusi satu kenyataan di laman Facebook miliknya semalam. Menurut Khairi, beliau tahu Datuk Lee Chang Wei sedih dengan keputusan final perseorangan kemarin. Namun pada masa sama, Khairi turut mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada atlet yang memenangi pingat. Bergu lelaki Goh Vishom dan Tan Wee Kiong, bergu campuran Goh Liu Ying dan Chan Peng Soon. Penerjun Pandelela Rinong dan Cheong Jun Hung dan atlet berbasikal Azizul Hasni Awang. Bagaimanapun, tegas Khairi, tumpuan kini mesti beralih kepada Sukan Olimpik Tokyo 2020 dan perancangan telah pun bermula dengan pelancaran program podium pada Februari tahun ini. Untuk rekod, skuad badminton negara menyumbangkan 3 pingat perak kepada Malaysia melalui acara yang diwakili Chong Wei selain acara beregu lelaki dan beregu campuran. Sekian fokus hari ini. Ikuti kami di hari esok di waktu yang sama. Saya Dati Zaidi. Dan saya Naim Hashim. Assalamualaikum. Sejahtera Malaysia.